Hello guys, welcome to our YouTube channel. Okay, hari ni kita nak buat pertukaran hard disk and SSD. Okay, first, apa yang perlu kita buat adalah kita akan buka bahagian belakang dia tu menggunakan screwdriver, buka dia punya segala skru-skru dia and then buka bateri belakang dia sebab kat belakang bawah bateri tu ada juga skru. So, buka slow-slow, buka dengan penuh hati-hati dan kasih sayang, dik. Lepas tu, nampak satu kita kena buka lagi skru-skru dekat bahagian hard disk kita tu yang warna biru-biru gitu, yang petak tu. And then now, kita tukarkan kepada SSD. Dia kecil sikit lah, dia nipis sikit daripada hard disk ni. Kita buka elok-elok. Lepas tu buka skru tepi-tepi dia ni, sebab nanti kita akan pasang kepada SSD. Gitu. Nampak tu, skru, skru, skru. Kita dah skrukan semua dia. Lekatkan dengan kasih sayang lagi, dek. Kena berhati-hatilah. Gitu. Okay. And then senang je kerja dia. Lepas tu dah masukkan terus dia punya body dia. Lekatkan elok-elok. Skru elok-elok. Skru, make sure seluruh badan dia lah. Jangan tinggal satu. Bye.